Main flash, main flash. Main, main aku. Jalan aja. Jalan aja. Check out the. Bismillahirrahim, kita akan main daripada awal balik. Ha, marah. Yelah, nak sangat game hantu ni kan. Ready eh? Lah ready. Anjay. Okay. Okay. Korang yang dekat dalam live tu, jangan main tipu eh. Korang buka sound ni. Nampak saya slow kan? Okay lah. Okay. Buat lah. Main game horror. Eh, up sugar with craft. Jangan takut. Oh, bambi. Aku dah main pun, aku terkejut. If Lia alone, she gonna cry in the bucu katil, you know? What you mean I cry? Oh, mak kau. Uish. Kira aku tu? Yeah. No, I didn't mean it. It's like you cry in the bottom of your heart. What you mean I cry? Eh, bunyi apa tu? Duduk tu. Janganlah buat bunyi macam tu. Oh, Ira ke gelak? Janganlah gelak, Ira. Cari jalan ke belakang. Oh, patah babi. Ya Allah, Angah! Jangan bagi start time ni. Ya Allah, Angah! Banyak mencarut lah kalau dia main game hantu ni. Thank you 100 starnya. Semoga dimurahkan rezeki. Jangan lupa ajak buy one dengan hantu tu. Eh, kalau aku boleh ajak buy one dah lama, aku ajak buy one guna Nana. Astaghfirullah. Aku tak nak main game ni. Korang dengarlah lagu star tu. Pantek, gelap bodoh. Ha. Memanglah, sebab tu lah orang kata orang tak nak masuk situ. Semua orang suruh masuk situ. Mana nampak apa-apa? Ira tengok kat live ke? Tak. Weh, Patik! Bunyi apa tu bodoh? Ha, itulah bunyi jam lah. Dah. Dah? Pergi mana? Wah, aku turun weh. Mampus kau lah. Tak ada. Masuk? Masuk? Kanan? Ha. Tak ada apa, gelap! Yelah. Main balik semula? Takkanlah tak ada lighter. Lighter yang kari punya je. Lepas tu dah tak ada. Am nipu. Round 2. Eh, korang dengar tak? Kat belah kiri ada something lah. Sial. Kiri tu. Masih di tempat sama ya, Sherry. Okay, pergi. Tak sangat kot kat area sini. Mak, kau mutu anjing. Lepas tu? Tak, betul balik. Ah. Memang kena pergi terus situ. Pergi mana? Otak dia merah tau. Pergi mana? Belah kiri. Otak tu memang merah. Ah, pergi belah kiri. Jap. Cari cepatlah. Ah, pergi bilik. Ah, tu terus. Terus. Bilik kiri terus. Gelaplah. Masuklah kanan tak boleh. Buka lampu tu. Anjim. Dia tak ada tunjuk ke? Dia buka lampu. Tutup sound star tau. Okay, dia macam tak kena. Dia macam tak kena eh. Aku main game hantu gani kepala otak dia. Masuk? Masuk. Masuk dia tak ada apa pun. Mata ke? Dah ke belum? Tu? Oh. Okey dah. Masuk? Okay. Masuk dalam tu. Masuk? Okay. Slow tu. Okay. Slow. Ada masuk tu. Kita atas sebiji. Dia sama kan? Masa? Okay, turun bawah. Haa, barulah turun tamu tu buka betul tak? Wih, tu? Tak ada apa. Turun bawah. Oh, bawah. Ya Allah, pintunya terbuka tu. Ah, kau masuk anjing! Memang. Sabar. Macam aku dalam tu. Eh, dia sama. Sekejap. Eh.
Oh, jangan kejap-kejap, Jait. Aku undur ni. Lihatlah buka guna guna kunci tu. Dah buka. Aduh, ayuh. Cahit, aduh. Hantu, pulangkan Cahit ku. Kenapa suara dia putus-putus tu? Aku keluar game terus. Cahit dia memang okey. Dia kalau nak ni kan. Sabar. Cuba bayangkan kalau betul-betul lah. Contoh lah, kita orang semua pergi contoh berkumpulan. Semua orang tengah takut. Lihat dia. Sabar dia, sabar. Kat bawah tu. Eh, pantai kau apa benda ni tu? Terkejut. Astagfirullahaladzim. Ya, jangan jerit. Terkejut. Kat bawah. Bawah ni pun luka. Ya Allah, ya Allah. Asal dia macam tu? Kenapa selama? Ya Allah. Iya. Anjim. Tengok dalam tu. Eh, kenapa ni? Dia buat apa? Nampak macam tu duk? Oh, dia nak ambil kunci. Dia nak ambil seluar. Ya Allah. Oh, bapak ah nak ambil kunci pun macam tu. Syahid janganlah hilang-hilang suara Syahid macam tu. Lagi seram tau. Ya ke? Ada switch lampu. Ah, betul lah. Oh, ni kan lampu. Mana switch lampu? Mana? Belah tak kiri, ada. Belah kiri. Ada. Sabar. Jalan je. Sabar, Lia. Sabar. Ni. Tak. Bukan. Ah, bawah. Oh, bawah dia. Belah kiri ada lampu. Mana? Tengok betul-betul. Tu lampu kiri. Tu buka. Cepat. Ah, okay. Okay, selamat. Okay, dah. Dia guna lighter. Ah, lighter. Sabar tu. Aku nak buka beg. Masuk ke bodoh. Ya Allah, bodoh. Belah kanan okay, tu. Okey, lampu. Mana lampu dia? Sabar, Lia. Dah ke belum? Seramnya ni. Apa-apa yang bawa tanah ni. Aku nak terkencing ni, Cik. Jalan ke? Tanah sila. Oh. Risau, Lia. Okey, sekejap. Sabar, adik. Kejap. Few moments later. Wih, ada orang menangis, bodoh. Cik. Belah kiri. Ada orang nangis ke? Mak. Ya, saya pun dengar. Cai. Cepat, Cai. Mana? Ya Allah, mana lampu? Kejap. Cepatlah pergi. Pergi tempat tu balik tadi. Bodoh. Lampu buka lah, bodoh. Bodoh. Bodoh, mana? Mana lampu? Kanan. Straight je, kanan. Ah, tu. Belakang kanan. Belakang kanan dia ada switch. Mana? Anjim! Anjim! Aduh, panik. Ya, dengar. Aku, okey. Mana kaki Lia? Main flash. Tak payah buka lighter ke? Lighter buka eh? Tak payah. Main flash. Main, aku. Jalan je. Jalan kiri ni. Asafranzim. Screenshot. Hantu tu tak buat apa dah jerit. Hantu bilai. Aku hantu ke hang hantu? Bodoh. Dah macam game paranormal. Tak apa-apa. Pasal, Cahit. Sabar jap. Cahit, ada bunyi. Bunyi hantu.